Saya ada juga mengintai-ngintai beberapa modul khusus usahawan jutawan ni. Kita mana kita tegur, kita tegur lah. Bila sebab benda menyebabkan awak masuk neraka, rasa awak tak, tak, tak cakap, ustaz tak pesan, ah, ha, ni kita pesan. Dalam kita nak mencipta kekayaan ataupun kejayaan lah, biasa mereka akan beritahu kita memerlukan mentor. Kita memerlukan coach, orang yang tunjuk jalan, mentor contoh teladan. Kita memerlukan satu kumpulan, kawan-kawan uh, kita yang sama survive nak meniaga dan yang empat kita ada strategi maka dengan adanya empat unsur itu kita akan boleh jadi usahawan yang berjaya walaupun orang tanya uh, tuan uh, macam mana saya nak pastikan uh, saya ni penoreh getah macam mana saya nak pastikan getah saya ni boleh dijual dengan lebih baik lagi walaupun dia kata tak apalah buat sistem marketing yang bagus buat FB yang bagus ni jual getah sekerap je kena ada FB rupanya tak apalah mungkin jawapan tu auto punya reply. Tapi kita nak terangkan pada malam ni. Next time kalau orang tanya macam mana you boleh kaya. Jawapan nombor satu bukan mentor. Bukan coach. Allah. Sebab apa? Ini bukan ideal. Inilah punca korun kena terajang dengan Allah Ta'ala. Apa sebab? Korun. Allah, ni semua cerita dalam Quran. Korun ni Allah Ta'ala rekodkan. Fakharaja ala qawmihi fizi natihi. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laitana mislama utiya qarun innahu ladhu hazzin azim lalu kata Allah qarun lengkap dengan segala perhiasannya ha tuan-tuan bayangkanlah TikTok ke apa orang kaya-kaya kan suka tunjuk pakai baju kot dia lah dengan macam-macam malas sebutlah nama-nama akaunnya naik-naik misai gini tunjukkan dia banyak kereta kereta di tengah menunggu dia pun tunjuk bila orang kecam, oh ini kita nak berkongsi kesyukuran. Ini ayat korun, standard korun punya jawapan. Kita nak nunjukkan, kita appreciate, kita punya kejayaan. Dia pun jalan. Kemudian, قَالَ الَّذِينَ يُرِيدُونَ الْحَيَاتَ الدُّنْيَا Maka ketika itu kata Allah, orang ramai yang pun nak jadi kaya macam korun. Dia punya top fan dia, peminat dia, mentor-menti dia, dia punya subscriber dia dia punya peminat-peminat luar biasa ini pun menjerit-jerit lah bila nampak korun datang dengan pakaian yang berhias-hias Ya laitalana mislama utia korun Bila lah kita nak jadi kaya macam korun Semua cakap begitu Sama macam kita lah Buka YouTube, buka Facebook Buka Reel ke Buka dalam Tiktok ke gambar orang kaya beli rumah 6 tingkat misalnya dia pun cerita lah cara nak beli wah, wah, wah. kita berkata bila lah aku nak dapat macam ni sama lah yang pengikut korun tu pun mereka sama-sama mengatakan bahawa ya lai talana mislama utia korun moga-moga kita juga diberi kekayaan macam korun sehingga ada di kalangan peminat fanatik dia menyambung pula innahu lazu hazin azim hui buntung dia tu Beruntung sangat korun tu. Hidupnya mewah. Untung dia. Ini Allah Ta'ala rekodkan dalam surah Al-Qasas ayat 79. Lantas orang pun datang jumpa dengan korun. Wartawan apa semua ya. Datang dia buat sidang akhbar agaknya lah ya. Orang tanya kepada korun. Wahai korun macam mana you boleh kaya? Dulu you kerja jaga kubur saja. Sekarang you boleh jadi kaya. Apa bisnes you buat? You buat forex kah? Apa bisnes you buat? Kripto kah? Kripto coin kah apakah? Ceritalah. Kami mau tahu apa rahsia. Apa jawab Qarun? Qala inna ma utituhu ala ilmin indi. Surah Al-Qasas ayat 78, dia boleh jawab, saya kaya kerana saya ada knowledge macam mana nak kaya. Ilmin indi kerana saya ada knowledge, ilmu. Apa salah kalau dia sebut saya berjaya kerana izin daripada Tuhan. Saya dulu susah. Kan lebih manis. Oh ini tidak saya berjaya kerana saya ilmin indi kerana saya ada latihan saya pergi kursus saya bayar kursus yang diamond yang paling mahal sekali sebab itu saya boleh berjaya dalam perniagaan Apakah kesan kepada korun ketika itu? Allah murka tenggelamkan di dalam bumi. Fakhasafna bihi wa bidarihil ard. Fama kana lahu min fiatin yang surunahu min dunillah. Wa ma kana minal mumtasirin. Maka kami tenggelamkan korun dengan rumah-rumahnya sekali ke dalam bumi. Maka tidak ada siapa pun yang dapat menolong dia terhadap terhadap azab itu. Dan tak akan dapat membela dirinya. Surah Al-Qasas ayat 81. Korun punya kaya tuan-tuan Sampai sekarang kaya Sehingga kan orang buat satu program Dia panggil mencari harta karun Sampai kat sealam harta karun Bayangkan lah Walaupun dia tu di Mesir je Tapi punyalah kaya Sampai di Malaysia pun orang buat treasure hunting Orang akan panggil harta karun Orang tak panggil harta amat albab ke apa tak Kayanya korun ini Tapi dia select dia satu je eh. dia tak tahu menyatakan bahawa aku berjaya kena Allah dia kagum dengan diri dia dia kagum dia boleh buat bisnes macam-macam maka bila qarlun dah tenggelam dengan harta benda dia netizen netizen orang-orang yang dulunya mengagumi qarlun akhirnya left group ada yang unfollow ada yang unfriend semua join group geng surau je akhirnya semua jadi takutlah melengok bos, bos dia dah tenggelam dalam bumi Allah rekodkan dalam Quran wa asbahal ladzina tamallaw makkalau bil ams yaquluna waika anallahi yabusutur rizqa liman yasha'u min ibadihi maka orang yang dulunya bercita-cita mendapat kekayaan seperti korun mereka telah sedar lalu mereka mengatakan sesungguhnya Allah yang memberi rezeki kepada siapa yang dikehendakinya surah al-qasas ayat 82 baru sedar banyak nak diterangkan tapi saya ingat kita beri laluan dulu kepada Azan Isyak eh? saya dipahamkan sebentar lagi kita beri laluan dulu kepada Azan Isyak untuk kita nak syiar ni bagi berkat kampung kita mudah-mudahan jadi tuan-tuan kita akan sambung kemudian jangan ke mana-mana kembali lagi selepas ini Muslimin Muslimat yang dirahmati Allah sekalian kita kembali menyambung syarahan pada malam ini berkenaan tajuk Bahaya Ujub kami mohon izin daripada jemaah untuk melewatkan sedikit pelaksanaan solat insya' berjemaah Tidaklah terlalu lewat kita faham malam jemaah orang tidur awal Sebab esok nak bertang sejadah Kita taklah lama sangat Tadi tu Tuan, Tuan Imam sebutlah sebelum sembilan suku kita berhenti lah Hadirin hadirat sekalian Jadi orang kagum kepada diri sendiri ni Siapa-siapa pun boleh berlaku terkena pada Bukan manusia seperti korun saja. Bahkan bukanlah kita nak keterlaluan sangat sahabat-sahabat Nabi sendiri pun ada di kalangan mereka terkena penyakit ujub ini dan ini bukan tuduhan melulu tidak kalau tuan-tuan masih ingat dalam kisah perang Hunain perang Hunain ni dia perang ni berlaku sejurus selepas pembukaan kota Mekah dan perang ini berlaku kerana tidak puas hatinya orang-orang musyrikin Mekah terutamanya puak Hawazin dan puak-puak Mekah Al-Mukarramah jadi kedua-dua puak ini, puak Hawazin dengan Saqif, mereka bercadang dan mengancam untuk nak menyerang umat Islam. Jadi dia buatkan satu kumpulan di luar di satu kawasan bernama Autas dekat dengan lembah Hunain. Dan mereka bawa segala antara Mekah dengan Taif, tapi lebih dekat dengan Taif, dekat dengan Taif. Dan peperangan itu berlaku pada 6 Syawal tahun 8 Hijrah bersamaan tahun 630 Masihi dan jumlah tentera Islam masa itu Asalnya 10,000 orang Tapi Ada 2,000 orang daripada Mekah Yang bila Nabi dan sahabat datang 10,000 orang dia jadi takut Akhirnya mereka masuk Islam 2,000 ni dia join sekali dalam grup Nabi So sekarang orang Islam dah ada 12,000 orang Anggota Jadi ketika nak pergi perang Puak musuh ramai 20,000 orang Tapi orang Islam rasa kuat Dia jadi over confident lah sebab sebelum ni hanya ada 10 ribu Kita boleh tawan kota Mekah Maka setakat dua kampung ini Hawazin dengan Sakib Apa barang? Kita dah 12 ribu orang Kacang sajalah Dia dah rasa kita kuat Gagah kita Allah tegur Qad nasarakumullahu fi mawatin kasiratil wa yawma Hunain Allah Taala sebut perkataan Hunain Iz ajabatkum kasratukum falam tughni ankum syai'a Ketika itu kamu dah kagum dengan kamu punya bilangan. Allah Ta'ala sebut. Kamu dah rasa, wah dulu kita 10 ribu, sekarang kita 12. Kacang yang boleh makan dua kampung Dia dah start rasa dia menang. Ha, ingat nak pelayan raya, pelayan raya ni jangan nak over confidence. Kita ramai, peduli apa. Jangan, itu ujub namanya. Ujub. Sahabat ditegur oleh Allah. Kau ingat kau ramai, kau boleh menang. Allah Ta'ala tegur. Tapi alhamdulillah perang itu orang Islam menang